Ketika tempoh PKP ini, sudah pasti permintaan penghantaran meningkat, terutamanya untuk bekal makanan. Saya ingin bersama dengan Elwin Lau yang kini sudah bersedia melalui Skype. Elwin merupakan Ketua Sumber Manusia Tesco Malaysia. Terima kasih Elwin kerana bersama kami di Astro Awani. Dan Tesco kini difahamkan sedang berusaha mengisi kekosongan sementara untuk memastikan rantaian bekalan berfungsi dengan baik. Dan pada masa yang sama, ia memberi mereka yang khususnya hilang pencarian ketika PKP ini satu sumber pendapatan. Alvin, boleh kita fahami inisiatif ini dan berapa sebenarnya kekosongan yang Tesco ada ketika ini? Terima kasih Cynthia kerana sudi menjemput. Untuk pihak Tesco, sebenarnya pandemik COVID-19 telah mengakibatkan permintaan mendadak yang tidak pernah dilihat sebelum ini, especially barangan keperluan rumah. Jadi sebagai salah satu perkhidmatan penting atau essential service, kami ingin berusaha dengan bertungkus lumus untuk memenuhi keperluan para pelanggan dengan memastikan mereka mempunyai akses ke barangan keperluan rumah yang mereka perlukan. Jadi untuk kekosongan, kita perlu mengisi kira-kira 600 jawatan kosong dengan di dalam perniagaan kami. Jawatan-jawatan ini adalah di 60 cawangan-cawangan di seluruh negara dan juga perkhidmatan atas talian kami iaitu Tesco Online. Okey, Elwin, mungkin boleh jelaskan dengan lebih lanjut apakah jawatan yang diperlukan oleh Tesco buat ketika ini? Buat ketika ini, kita mempunyai banyak jawatan di store-store kita. Kita panggil dia store associate untuk membantu operations store. Jadi kita perlu mengisi jawatan di seluruh negara. Bagaimana pula dengan penghantar, contohnya kerana mereka boleh dikira sebagai frontliner dan kita juga nak fahami bagaimana mereka ini dilindungi kerana contohnya mereka yang menghantar barang berdepan dengan orang ramai dan risiko terkena COVID-19 adalah lebih tinggi. Ya, ya memang masa ini kita memang menghadapi pandemik ini. Bagi pihak syarikat kami, kami akan menyediakan mereka pakaian seragam dan also surat rasmi seperti yang diperlukan supaya mereka boleh pergi ke tempat kerja. Selain daripada itu, kami juga melakukan pelbagai pemeriksaan suhu sebelum mereka mula bekerja pada setiap hari. Dan kami juga membekalkan cecair hapus kuman tangan dan juga topeng muka. Okey, Alvin, mungkin akhir sekali boleh jelaskan siapa mereka yang boleh memohon, apa kriteria yang diperlukan dan bagaimana sekiranya mereka nak memohon, bagaimana cara tersebut? Untuk permohonan kerja di Tesco, mereka boleh menghubungi pihak Tesco melalui panggilan telefon 1300-1313 atau email kepada recruitment.operations@tesco.com. Saya ulangi, recruitment.operations@tesco.com. Sekiranya tiada email, mereka juga boleh berkunjung ke mana-mana pasaraya Tesco yang berdekatan untuk mendapatkan maklumat yang lanjut. Baik, terima kasih Elwin kerana bersama kami di Astro Awani. Elwin Lau, beliau merupakan Ketua Sumber Manusia Tesco Malaysia.